kawan. Let's go. Kasih paham. Aku buka cerita kisah empat sekawan daraya orang Iban padu macam pahlawan semua dari Sarawak. Kisah ini bermula kisah ni kehidupan susah senang bersama. Franking James dari Sibu tak tahu dia ni bahaya punya kereta macam hak hijau hijau padu gila. Gilbert Young dari Kuching baik macam Boss Jack. Kereta hitam like Panther diam diam memang fight. Melvin Lee dari Sibu punya hati setia kawan. Tidak lupa juga dia punya keluarga yang menawan. Marshall Jordan juga handsome datu sampai atas muka. Jangan kamu macam-macam aura dia super saya. Kawan dulu susah sekarang punya banyak harta. Sebab mereka punya hasil lain macam dari biasa. Bila jatuh tetap bangun macam ya siap menjaga. Mega up satu nama di S Cafe dan Bistro. Assalamualaikum guys. Morning morning. Tak ada morning tengah hari dah. Aku berada di Bintulu. Aku baru keluar daripada Muara. Ni kawasan Muara. Sampailah ke hujung sana. Kita keluar daripada situ. Dia ada train ke arah sini. Okay. Kita ada Maki. Maki. Bang, nama apa bang? Alfi. Alfi? Ya, saya. Abang Alfi. Ini baru kenal. Ya. Tahu kenalan. Kita ada Batam. Yo. Okey Batam eh? Okey, terlebih okey. Ah, terlebih okey. InsyaAllah kita kasar eh. Usul. Mak Azraf. So ini keadaan dalam bot. Yang ni toilet. Yang ni siki. Situ dapur. Dapur sana. Siap-siap ni. Nampak tu. Ini stempel-stempel otak-otak ni semua ni. Tak nampak. Senjata-senjata. Oh, berbisa semua tu ni. Berbisa. Okey. Yang ni ada tempat roda. Ni Haji. Baru. Ini macam ais kereta ais dia. Kita menuju ke arah sana. Kita arah Lukonia. Ni belah sini punya. Okay. Okay guys. Selamat surat tua yang simple-simple. Okay. Dia pun nak rehat-rehat. Perjalanan. Nak cerita perjalanan. Perjalanan hari ni adalah 16 jam. Maksimum 16 jam. So kita bukan straight ke Lukonia tetapi kita berada di bawah sedikit sebelum Lukonia. Lepas tu keesokan hari ataupun keesokan pagi baru kita pergi ke Lukonia. Dia dalam kawasan Lukonia juga tetapi di bahagian bawah, bukan not Lukonia. Okay, jom. I've seen those sleepless lights, sipped on the champagne life, New York City. High dollar tipsy, and I feel an LA sun cruising up Highway 1. Picture perfect, that red sting was worth it. I've been to some parties, see my name. First strike, pukul 4:30 pagi. Jerap, mana bawa pagi? Kenapa? Oh, apa tu? Doktut. Doktut. Doktut baik, doktut. Alhamdulillah. Baru. Dah tercabut dah mulutnya. Mulutnya saya pun dah. Alhamdulillah. Mantap bang. Ya, itu dia. Dari juang dia bapak tinggi. Oh.
enggak awak. Alhamdulillah. Batam kena, Abang Haji kena. Ada. Doggy. Anjing. Tunggu bos sikit. Okey. Dok tu.
sikit je. Sikit je. Satu lagi, pelan-pelan. Ni macam besar sikit ni. Haa, ni macam besar sikit ni. Speed jack, speed jack. Ada. Semua spesies tau. Kita rasa lain lah. Haa, rasa ni. Oh, ini nama apa? Speed jack. Apa nama dia, bang? Speed jack, ha? Speed jack. Ayah dah dapat tu, boleh tidur tau. Dah, dah, dah. Tak payah main button lah. Hei, eh, hey, tak apa. Tak, hari ni tutup pagi ni. Dah dapat, dah boleh tidur. Dah dapat, dah dapat. Oh, okay. Kain sangkut. Jika sangkut. Jika sangkut, kain yang ni. Jaga, jaga, jaga. Jika sangkut tau. Kain yang ni. Okay. Guys, morning. Hari ni kita dah sampai di spot yang pertama ataupun kita panggil dia adalah R&R. Sebelum kita proceed ke Luconia dekat bahagian atas utara, jadi kita rehat dulu di sini. Apa nak? Lang Idang. Ah, nama tempat dia Lang Idang. Ah, kita tengok geng-geng ni dulu, the round the boat. Sudah slide satu? Mantap. Mantap. Haji ni excited ni. Nampak dia siap bawa beg. Nak pergi mana tak tahu. Awak nak lari rumah kan? Nah? Oh, awak dah siap berapa ekor dah? Dua. Satu. Satu. Dua. Hai maki. Dia curang. Dia curang. Dia pakai auto. Tak, dia saja je lah tengok air je. Tengok air berapa dalam. Berapa dalam. Batam. Oh. Dah siap dua ekor. Besar pula tu. Besar pula tu. Haji kupau lagi. Haji kupau lagi. Kejap lagi Haji punya time pula. Slide besar-besar Haji. Abang Yan. Pada tadi lo setting tak habis-habis lagi. Oh, itulah dia. Orang paling malas. Hai. Ah, ni tengok ni. Nampak? Ni level berapa? Level berapa abai? Ah. Orang mancing main game. Go. Nampak macam potong lah umpan. Candy Crush ke? Candy Crush. Dua ekor dah. Oh, dah angkat. Sarapan pagi. Oh, sarapan pagi hari ni. Mantap. Tengok. Hidup umpan. Ada bang? Durian. Mantap. Oh, ada. Ada. Oh. Ada. Betul lah. Dia tahu kamera lalu je. Terus ada. Shades don't need to broly with the diamond face. We only want first and they just tryna play. Can't settle for less, no time to play. Ah, mari dah, mari dah, mari dah. Kawin kampung, kawin kampung, kawin kampung. Tengok ikan apa, ikan apa. Mari. Ush. Durian. Oh, besar. Oh, durian. Mantap bang. Yeah. Hot tracks, bright lights, top down, skylights, the canvas wide open. Yeah. Red shoes, gold chains, big hair, valet, the cameras are rolling. Geng-geng ni mesin betul-betul gabak ah. Gabak. Ni lah durian, durian. Ni durian, mata kau tengok. Ni kat apa bang? Ibu Krisi. Aku kan kena sangat ikan ni. Aku tak mancing je. Oh, cepat. Hey, morning. Kena. Oh, batam tak boleh tahan lah. Terus curang pakai auto. Eh, kita boleh lama bertahan. Ha? Pitch manual lah. Dia ambil bawah bang, saya ketuk berasa. Berapa gram? 400 gram. Besar tangan sebelah. 400 gram. Besar mesin tu tadi. 400 gram jigging. Bisa. Oh. Sakana.
Oi. Oi. Lain macam lah. Lain macam, lain macam. Kenapa tu? Ikan apa tu? Banyak. Lotut. Lotut dah? Oi. Oi, besar. Besar, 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 besar. Oh, skip jack eh. Sikit je. Okay, lotut tu. Sikit. Sikit tu. Sikit. Oh, skip je. Skip je. Alhamdulillah. Aduh. Oh, aduh. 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 Mantap. Yeah. Kita pun dasar. Bro. Padu. Jadi 1,800. Mantap. Ya, itu dia. Rubi. Mana ubi? Tak sampai ubi, kerapu. Kerapu ke?
Boron, boron. Boron, gorgon. Ni gorgon. Ah. Ah, petang. Ui. Ah, sekapunya. Pam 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 pam. Boleh. Apa? Kamu kan pahal. Gordon. Boleh naik full hook. Oh, nice. Sekapunya. Ui. Gorgon. Melawan dia, melawan dia, melawan dia. Kapu. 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 Krisi. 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 Alhamdulillah. Padu, padu, padu. Oi. Ratun. Oi. Padulah. Plastik dia bawah. Plastik dia bawah. Ada dia. Ada dia. Hah? Plastik. Dari dasar. Depan. Ui, nice. Rakam. Dia punya tai rokok panjang. Tai rokok panjang. Oh. Janji ada lesen ni. Oi. Rosi. Oh. Rosi bye. Tam, come on. Man, Tam. Come. Besar lah, besar bye dulu. Nah, ni. Boleh kita follow. Apa tu? Amberjack. Oi. Amberjack. Alhamdulillah. Mantap. Guys, sekarang pukul 3, hampir pukul 3. Kita dah pindah spot kali ke kali keempat. Ni spot yang keempat. Masuk keempat lah. Bagi tadi 2, lepas tu kita gasak sekejap, lepas tu kita ubah lagi ni. Macam mana ni? Hari ni, alhamdulillah, cuba tu lah. Tak dapat lagi yang target kan? Target tak dapat lagi. Dia punya ikan Pulau sawa. So, kejap lagi kita sambung balik. Kita pindah spot tu. Ciao. Rod, tengok rod. Kau rod. Sikit lagi nak kena air. Ni kalau kena air ni double digit. Kau bicara lagi. Sebelah bicara lagi. Ikan apa? Empat. Ikan sama. Nanduk lah. Oh, besar. Besar. Nampak tu? Nanduk. Wish. Landuk besarnya. Ya Allah. Ui. Kawan landuk dia. Mantap. Gila babi bang. Alhamdulillah. Kau duduk memang dekat sini memang target landuk ke apa? Lausu. Lausu. Besar. Gila. Besar gila. Okay geng. Double strike.
Triple strike. Oi. Oi. Tak tahu ah, jangan masuk ah. Tak. Eh, sangkut ke apa? Muka hook ke apa? Hook ni.7% ni kena ambil eh. Sebab apa bateri habis. Oh. Oh. Waduh, miss, smile, miss. Oh. Oh, sedih. Oh. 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 Oh, ada ikan oh. Banyak kali dah miss ni. Oh, pok kelar ada ikan oh. Miss Lina sudah. Oh. Miss call sudah. Semua miss lah. Oh. Ha, ah, faham. Yeah. Ya, ya lah. Ini confirm lagi ni. Confirm lagi. Confirm lagi. Eh, Tos? Ya. Baju lawa lah. Abang daripada mana eh? Baju lawa macam tu? Serius. Dia cakap. Dia tak cakap lah. Cakap. Kalau cakap, aku rasa dia dah... Dia tengah fokus. Sebab apa ikan tu dah banyak kali kan makan dia punya jeep. Ni dah sedap tu ni. Ni apa benda ni? Masa dah otot ni? Otot lah. Otot ke? Yellow. Ada dua. Oh, road ni ABI. Dia yellow, senang je. Kalau ada side besar, dia akan kusik kapal. Oh, ya? Yeah. Dia akan bawa sopun. Satu sekali dia paling. Ya. Yeah. Ini 7 kali, tawaf haji. Haji tu. Oh, besar ni. Baiklah. Kita stop lah. Oh. Habis kodak. Ha? Mari, pause. Stop jam. Kedekut betul dia? Habis kodak. Habis kodak? Walk on. On, kesian Amin tak ada full video. Tak ada
dekat lah. Ha? Dekat lah. Oh, pakai okay. Apa pun boleh. Okey, dah nampak bayar ni. Okey meh, steady meh. Dah nampak bayar. Dah nampak bayar lah. Putih-putih melati. Mana bayar? Oh, ada di dalam air nampaknya. Min, muka jangan serius nak Min. Geram lah. Dia geram lah, sebab apa dia dah banyak kali lah. So, kali ni dia memang bantai ke cukup kan? Betul, pak betul. Pak oh. Sapu henti. Nampak dah. Padu mat. GT. Padu mat, besar mat. Besar mat. Oh, GT besar ni? GT. GT besar gila. Lap lah dia. Oi, besar gila GT. River, bye. River. GT, bye. River. Abah GT yo. Bosor bhai di kaki aku. Ha kau bayangkan. Aduh. Baru. Nak sangat, sangat. Ambil, sangat ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, ambil. Ha. Kalah? Kalah. Oh. Double. Come to Papa. Ambil. Ambil. Pagi dah senyap lah, ini petang pula. Jik berapa saiz tu? Jik apa saiz? 120 gram. 120 gram. Ah, ikan apa ni? Baru 50 meter. Tinggal 50 meter lagi. Ada. Itu ada betul ke? Ada. Selalu pakai tali tahu. Oh, putus. Aduh. Putus. Sekarang putus. Guys, sekarang sudah maghrib. Dah masuk maghrib lah. Belakang sunset. So the last ikan yang kita ada tadi ialah ikan ayam-ayam. Owner dia tu. So, dia dapat ikan ayam-ayam. Sold out. Apa dia? Umpan apa? Jagung. Jagung. Ayam no. Ayam makan jagung.
Okay. Sekarang ini adalah malam kedua untuk hari yang pertama. So nanti kita tengok ah. Target species dah dapat, ada sikit. Kita tunggu lagi malam ni. Right. Ciao.